pasal isu kes tudung di Teluk Sengat. Kami dimaklumkan bahawa guru besar yang terlibat telah dipindahkan ke Benut, ke sekolah, satu sekolah di Benut, dan kami nak buat satu kenyataanlah. Jika keputusan pihak Kementerian Pelajaran memindahkan guru besar itu atas asas keputusan lembaga tata tertib, saya rasa hanya keputusan untuk pindahkan cikgu itu tidak memadai. Satu keputusan yang lebih tegas patut perlu diambil kepada cikgu itu. Contohnya macam turun pangkat ataupun yang lebih memberi kesan kepada masyarakat melihat bahawa isu yang dibawa oleh guru besar tersebut adalah satu isu besar. Melibatkan agama, melibatkan akidah. Bukan sesuatu perkara yang kita boleh hanya dia buat salah, pindahkan. Mungkin bila dia pindahkan ke sana, dia ambil pendekatan yang sama kepada apa orang-orang Muslim di sana, orang Islam di sana, kaum-kaum apa bangsa-bangsa agama Cina yang telah masuk Islam. So mungkin dia ambil pendekatan yang sama dan kita tak mahu perkara ini berulang. So saya rasa, saya tegaskan sekali lagi bahawa yang keputusan tu, jika keputusan tata tertib yang telah diambil hanya dipindahkan, kita nak supaya keputusan tu dikaji semula dan diberi keputusan yang lebih berat. Tapi kalau keputusan tu hanya keputusan proses biasa, bukan keputusan tata tertib, kita mendesak supaya keputusan tata tertib tu diambil dengan segera. Nak menunjukkan betapa seriusnya isu ni.